أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka anta al-alimul hakim Allah ma'alimna ma, ma yanfa'una wa fa'na ma ma'allamtana wa zidna ilma Allah ma'ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaaha Anta walijuha wa maulaha Rabbi yassir wa la tuassir Rabbi tammi bil khair amma ba'du Tersambung pengajaran sirah an-nabawi uh, Setiap kamis Insyaallah, dan kita sampai tajuk uh, tempuh dakwah secara seriah, dakwah secara rahsia selama tiga uh, selama 3 tahun. Kemudian uh, kita dah habis tajuk tu, tajuk seterusnya ialah Muslim generasi awal. Maknanya hasil dakwah syariah secara rahsia selama tiga tahun, apa hasilnya? Dakwah ini belum secara terbuka. Lepas tiga tahun, barulah dakwah berlaku secara terbuka. Tapi kita nak lihat apa hasil dakwah secara rahsia yang dilakukan oleh Nabi dalam tempoh tiga tahun ini. Pertama, sejak turun ayat ikhraq, Bismillahirrahmanirrahim, Kemudian ya ayyul muddassir qum fa anzir. Sejak itu Nabi tidak duduk diam. Ha, inilah tabiat al-Quran. Tabiat al-Quran ialah dia menjadikan orang yang faham al-Quran akan sentiasa bergerak. Dia tidak akan duduk diam. Dia tidak akan relax. Dia tidak akan banyak buang masa. Sebab Quran mengajarnya supaya bila kamu faham, kamu kena ingatkan Bahkan Allah sebut secara jelas ya, eh, dalam surah Al-An'am ayat 19. Surah Al-An'am ayat 19 Nak beritahu ini tabiat Al-Quran Siapa yang dapat Al-Quran sepatutnya berlaku macam ni Bila dia dapat Al-Quran bertahun-tahun tapi tak ada perubahan Dia pun tak berubah Orang yang sebelahnya, keluarganya pun tak berubah Sebenarnya Al-Quran belum meresap ke dalam jiwanya Cuba kita buka surah al-an'am ayat 19. Okey, Allah kata apa? Ayat ini panjang, kita ambil bahagian tengah dulu. Allah suruh Nabi memberitahu kepada orang musyrikin Wahai Muhammad kul katalah bagitau pada mereka apa dia wa uhiya ilayya dan telah diwahyukan kepada aku hazal Quran Quran ini untuk apa li unzirakum bihi wa balagh uh, diwahyukan kepada aku Quran ini mula daripada iqra kemudian ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal mudassir kum fa'anzir untuk apa apa sebab? Apa tujuan? Li'un zirakum Untuk aku memberi peringatan pada kamu Bihi dengannya Iaitu dengan Al-Quran Dan juga untuk aku beri peringatan kepada siapa? Wa man balagha Kepada siapa yang quran sampai kepadanya Ini ayat-ayat pertama yang turun Di peringkat awal dakwah Nabi SAW di Mekah Jadi ayat ini Allah suruh Nabi sampaikan kepada orang musyrikin Quran diturunkan tujuannya cukup jelas Allah tak kata kepada Nabi Beritahulah kepada orang musyrikin Quran diturunkan kepada aku untuk aku baca Untuk aku betulkan makhraj tajwid Untuk aku khatam Untuk aku buat majlis khatam saja Jadi aku tak kacau kamu, tak Hari pertama lagi Allah perintah Nabi Supaya beritahu kepada orang musyrikin Tujuan Quran diturunkan tujuannya cukup jelas Iaitu li'un zirakum bih. Untuk aku beri peringatan pada kamu. Dan juga peringatan kepada wa Balau Siapa saja yang Quran sampai kepadanya. Jadi langsung tak disebut Quran diturunkan kepada aku untuk aku baca. Untuk aku khatam, untuk aku taranum, untuk aku hafaz. Tak ada. Jelas lah. Eh? Sebab kata ulama, kata ahli tafsir. Li'un zirakum. Li ni maksud dia ialah untuk memberitahu tujuan Al-Quran diturunkan. Dia panggil li lil, li ta'lil. Kalau orang tanya kenapa Quran diturunkan, jawapannya satu je. Untuk memberi peringatan kepada orang. Ada pun untuk baca, untuk hafal, untuk khatam, itu adalah perkara bukan utama. Bukan kerana itu Quran diturunkan. Kalau tujuan utama Quran diturunkan untuk baca, untuk hafal, untuk khatam, sebenarnya Allah tak akan turunkan Al-Quran. Macam mana ramai yang syirik, ramai yang kufur kepada Allah tiba-tiba Quran diturunkan semata-mata untuk baca, untuk disimpan, untuk dikhatam. Tak mungkin. Jadi Quran tujuannya sangat besar, sangat mulia dan sangat penting untuk menegur siapa yang silap, untuk mengembalikan orang yang dah terpesong kepada kebenaran. Itu satu. Kemudian yang kedua Uh, surah al-furqan surah al-furqan ayat yang pertama ayat pertama surah al-furqan surah yang ke-25 Allah kata apa? Auzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim Tabarakallazi al furqan. Tabaraka maha suci Allah, maha berkat Allah, maha banyak kebaikan, maha mulia, maha tinggi. Inilah sifat Tuhan yang menurunkan Al-Quran. Maha banyak kebaikan, maha berkat, maha tinggi, maha mulia. Allazi nazzal al-furqan, ia telah menurunkan al-furqan. Tengok di sini pun Allah tak sebut al-Quran, Allah sebut al-furqan. Itu pun ada mesej Allah nak bagi tu tujuan al-Quran diturunkan. Apa makna al-Furqan ialah Furqan ialah untuk membezakan antara hak dan batil. Antara dosa dengan pahala. Antara kebahagiaan yang sementara yang palsu dengan kebahagiaan yang pasti yang hakiki dan kekal abadi. Jadi itulah sifat al-Quran. Bila orang baca Quran dia bila dia faham dia tahu oh yang ni salah, yang ni betul. Sebab itu Quran dinamakan Al-Furqan. Maka sebab itu Allah kata, Maha suci Tuhan yang menurunkan Al-Quran yang bersifat Al-Furqan ala abdihi kepada hambanya. Untuk apa? Untuk apa? Ini pun, ayat ini juga menjelaskan tujuan utama Al-Quran diturunkan. Liyakuna lil lil'alamin. Supaya Quran ini menjadi lil'alamin untuk semua segala alam. Bukan untuk Muhammad sahaja, bukan untuk orang Quraisy sahaja, bukan untuk orang Mekah sahaja bukan untuk orang tua sahaja tapi lil alamin Quran ni untuk alamin sebagai apa sebagai apa sebagai bahan bacaan bukan Quran untuk lil alamin sebagai nazira Quran adalah sebagai pemberi peringatan bila baca Quran akan ingatkan kamu ia ni salah bila kita baca Quran ingatkan kalau buat ni akan masuk neraka itulah sifat al-Quran ha? itulah sifat utama al-Quran bukan untuk setakat bahan bacaan bukan untuk sebagai bahan perhiasan bukan untuk bahan untuk dipertandingkan bukan untuk bahan untuk cantikkan dinding rumah kita ramai orang yang tak faham akhirnya dia merendahkan nilai al-Quran dan menggambarkan bahawa dia sangat-sangat tidak faham tujuan al-Quran diturunkan okey ha daripada daripada sinilah Allah kejutkan nabi ketika tengah tidur kum bangun Ya ayuhal muddassir wahai orang tidur bangun. Sebab apa? Sebab bila Quran turun tugas kamu sangat besar. Tugas kamu sangat berat. Jadi tak boleh banyak tidur, tak boleh banyak rehat. Tugas kamu ialah liun zirakum untuk aku beri peringatan kepada semua masyarakat lil alamin. Kum fa anzir bangun dan berilah peringatan. Jadi hasil kefahaman Nabi dan para sahabat di peringkat awal lagi tujuan Al-Quran diturunkan akhirnya berlaku. Berlaku perubahan Akhirnya ada hasil ha, Jadi sebab itulah Tabiat Al-Quran Kalau tak difahami 50 tahun dia tak akan mengubah apa-apa Tapi kalau tabiat Al-Quran difahami Hari pertama pun dia akan mengubah seseorang Okey Jadi hasil daripada ini Nabi pun Mula berdakwah secara rahsia Quran menggerakkan Nabi Supaya jangan duduk diam Jangan duduk solat kat rumah Jangan duduk baca kat rumah sahaja dan akhirnya hasilnya apa dia tajuk dia muslimin generasi awal ini hasil produk yang dikeluarkan oleh nabi hasil dengan al-Quran okey kita baca kata penulis uh, muka surat 134 ah uh. muka surat 134 muslim generasi awal Hadis mengenai permulaan wahyu menunjukkan bahawa Khadijah radhiyallahu anha adalah orang yang pertama kali mengetahui berita kenabian dan turunnya wahyu. Dia membenarkan kerasulan Nabi SAW membantu meneguhkan hati serta meringankan beban beliau. Sallallahu alaihi wasallam. Tidak mengherankan jika dia dialah orang pertama yang beriman sebagaimana dikatakan oleh Az-Zuhri dan Ibnu Ishaq. Jadi hasilnya yang pertama siapa beriman orang yang paling dekat dengan nabi, orang yang paling sayang kepada nabi dan orang yang paling dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu isteri baginda Khadijah radhiyallahu anha. Jadi banyak kelebihan Khadijah. Dia orang pertama yang mendengar wahyu, orang pertama mendengar wahyu daripada mulut nabi sendiri. Dia orang pertama yang membaca al-Quran yang dibaca daripada Nabi. Lepas Nabi baca Khadijah lah orang pertama yang membaca al-Quran. Dan rumah Khadijah lah tempat pertama Quran dibaca, tempat pertama wahyu diturunkan selepas Gua Hira. Ah tempat rumah Khadijah ni adalah tempat pertama wahyu diturunkan selepas Gua Hira. Rumah Khadijah lah tempat pertama manusia beriman. Rumah Khadijah lah tempat pertama dilakukan solat. Di peringkat awal Jibril mengajar Nabi solat. Eh? Ajar Nabi wudu, ajar Nabi solat. Tapi bukan solat yang lima waktu. Yang solat lima waktu tu diturunkan ketika malam Isra' dan Mi'raj. Iaitu dekat-dekat Nabi nak berhijrah ke Madinah. Tapi peringkat awal bukan solat lima waktu. Solat yang diajar kepada Nabi oleh Jibril ialah sebagaimana solat solat yang dilakukan oleh para nabi dahulu. Tak disebut secara detail waktunya dan berapa rakaat. Ada pendapat mengatakan nabi solat di waktu malam. Ada pendapat mengatakan nabi solat dua rakaat. Wallahu a'lam. Jadi rumah Khadijah lah tempat pertama didirikan solat di dalam Islam. Ha? Dan yang lakukan solat di rumah Khadijah ni awak di peringkat awal tiga orang. Khadijah, Uh, Nabi Muhammad a uh, Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah antara orang yang awal masuk Islam dan Zaid bin Harisahnya asalnya adalah seorang hamba. Nabi uh, Khadijah membelinya. Kemudian Khadijah menghadiahkan Zaid bin Harisah kepada Nabi untuk membantu Nabi. Jadi dia adalah antara orang awal yang memeluk Islam dan juga hamba yang pertama memeluk Islam. Zaid bin Harisah yang juga merupakan orang yang paling Nabi cinta dipanggil muhibbi muhibbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha? antara orang yang Nabi cinta ialah Zaid bin Harisah. Dan Zaid bin Harisah inilah yang uh, perintah awal bila Nabi dapat Nabi tukar nama bapaknya. Nabi tukar kepada Zaid bin Muhammad. Lalu turun ayat Al Quran menegur. Ha? dia bukan anak kamu dia adalah anak kepada bapaknya kemudian nabi menukar balik kepada nama bapaknya Zaid bin Harisah okey jadi antara pengajaran <coughs> penting dalam dakwah penting dalam dakwah ialah uh, bantuan dan sokongan moral dan juga apa-apa saja bentuk yang paling penting ialah sokongan daripada isteri Isteri adalah pendukung utama Penguat jiwa seorang pendakwah Cuba bayangkan kalau orang yang paling dekat dengannya Orang yang paling dia sayang Tak menyokong kerja dakwahnya Apa jadi? Dakwahnya tak akan mantap Dan dia pun akan bekerja Dakwah dalam keadaan tak Tak apa ni tak Dalam keadaan lemah Tanpa sokongan orang yang paling dia sayangi sebab itu kalau kita tengok ini penyebab utama Nabi menjadi kuat bila berdakwah. Sebab apa? Penyokong pendokon utamanya adalah orang yang paling dia cinta. Khadijah radhiyallahu anha dan juga Allah takdirkan Khadijah ni Allah bagi Khadijah orang yang matang. Bila dapat dia berita Nabi mendapat wahyu terus Khadijah memberi motivasi kepada Nabi sehingga Khadijah memberi berfikiran positif dengan mengatakan kepada Nabi, kamu tak mungkin dihina oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebab kamu suka bantu orang miskin, kamu suka bantu anak yatim, kamu suka membantu orang yang ditimpa musibah. Jadi mana mungkin Allah menghina orang yang suka berbuat baik kepada orang? Kata-kata ha, itu sebenar kata semangat yang menjadikan Nabi semakin kuat dan semakin mantap akidahnya dan keyakinannya untuk terus berdakwah. Dan kalau kita tengok banyak banyak kisah-kisah anak-anak menjadi hebat sebab maknya. Anak-anak menjadi hebat sebab ibunya. Sebab itulah lepas Khadijah beriman, semua anak-anak perempuannya beriman. Ummi Kalsum, Raqiyah, Zainab, Fatimah semuanya beriman. Sebab apa? Sebab mak bapaknya adalah sebagai contoh utama. Kita tengok Imam Ahmad Ibn Hanbal dia menceritakan masa dia kecil maknya masa tu bapaknya dah tak ada dia anak adalah anak yatim bapak tak ada tapi boleh menjadi anak yang hebat boleh jadi ulama yang hebat sebab apa sebab maknya mak boleh main peranan yang sangat-sangat besar untuk melahirkan anak yang soleh untuk melahirkan manusia yang hebat jadi kata Imam Ahmad bin Hanbal di waktu aku kecil Ibu aku kejut aku daripada awal lagi sebelum subuh, kemudian mandikan aku. Kemudian uh, bawa aku pergi ke masjid solat subuh berjemaah. Ha begitulah yang dilakukan oleh ibuku dan hantar aku pergi belajar agama di masjid dan sebagainya. Dan akhirnya inilah aku, aku menjadi ulama yang hebat dengan izin Allah. Itu peranan seorang isteri, peranan seorang ibu sangat-sangat penting. Memang sebab itulah Allah tahu manusia ni manusia ni akan menjadi hebat bila dididik oleh ibu. Maka Allah menetapkan perempuan, isteri ataupun ibu yang tempat terbaiknya ialah di rumah. Wa qarna fi buyutikunna. Hendalah wanita-wanita berada di rumahnya. Buat apa ni? Jadikan rumahnya sebagai kilang untuk melahirkan ulama-ulama yang hebat, pendakwah-pendakwah yang sabar dan hebat yang akan melahirkannya bukan bapa tapi ibunya. Ha? Begitu juga Imam Syafi'i. Imam Syafi'i anak yatim, bapaknya dah meninggal. Siapa yang menjadikan Imam Syafi'i ini orang yang hebat, ulama yang hebat, ibunya juga. Ibunya yang hantar dia pergi sekolah, pergi ke masjid, belajar bahasa Arab, hafal Al-Quran dan tunjuk akhlak yang baik, akhirnya lahilah seorang Imam Syafi'i yang hebat dan terkenal. Okey? Okey, kemudian kita sambung. Dalam waktu yang relatif yang singkat, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu masuk Islam. Menyusul Khadijah radhiyallahu anhu. Lepas Khadijah, ada riwayat mengatakan anak-anaknya. Anak-anak Nabi dan Khadijah, Fatimah, Ummu Kultsum, Ruqayyah dan Zainab. Dan ada juga riwayat mengatakan Selepas itu yang beriman ialah Ali bin Abi Talib. Tapi pendapat paling kuat Ali bin Abi Talib bukan orang yang uh, pertama ataupun orang yang awal, cuma kanak-kanak yang pertama memeluk Islam. Ada pendapat mengatakan pendapat paling kuatlah Ali ketika beriman ketika itu umurnya 10 tahun. Ali ketika dia beriman umurnya 10 tahun. Sebelum Islam, ia berada di bawah asuhan Nabi SAW sebagai bentuk bantuan beliau kepada Abi Talib dan perwujudan rasa terima kasih serta membalas budi baiknya mengingatkan Abu Talib termasuk keluarga yang sangat bersahaja sementara tanggungannya cukup banyak. Ada pendapat mengatakan Ali ini antara sebab Ali mudah beriman, sebab apa? Sebab Ali sentiasa bersama Nabi. Bahkan, uh, dikatakan Nabi ini membela Ali bin Abi Talib. Kenapa Ali membela uh, Ali bin Abi Talib? Sebab Nabi nak balas jasa pakciknya Abu Talib. Jadi jasa Abu Talib ini sangat besar kepada Nabi walaupun dia kafir. Iaitu dia bela Nabi. Selepas kematian uh, atuk Nabi Abdul Muttalib yang mengambil alih menjaga Nabi ialah pakciknya Abu Talib. Bapak kepada Ali. Kemudian Uh, jadi Nabi nak balas jasad Abu Talib ni yang juga kebetulan Abu Talib ni orang miskin tapi anak ramai uh, itu lagi mendorong untuk Nabi mengambil Ali dan jaga dia bela dia daripada kecil dan bila Nabi yang bela Abu Ali bin Abi Talib lagi mudah untuk Ali bin Abi Talib beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sini juga pengajaran pengajarannya ialah Kanak-kanak bila umur 10 tahun sebenarnya dia layak untuk diajak agama. Jangan tunggu jangan, jangan tunggu 15 tahun, jangan tunggu 20 tahun. Tengok Ali bin Abi Talib 10 tahun dah faham apa itu Islam sebab itu dia beriman. Bila sebut dia beriman, maknanya dia beriman dalam keadaan dia faham, dalam keadaan dia sedar, dalam keadaan dia tahu beza antara hak dan batil, antara Tuhan yang sebenar dengan berhala. Dan Nabi pun beritahu kepada kita, ajarlah anak kamu solat ketika umur tujuh tahun. Maknanya, budak ni ketika umur tujuh tahun dah boleh terima ajaran Islam. Dah boleh faham, boleh berfikir dengan waras. Kalau tak boleh berfikir macam mana Allah, Nabi suruh ajar solat ketika umur tujuh tahun. Nak mengajar ni mesti budak yang boleh faham. Jadi mula daripada umur tujuh tahun, kita dah boleh ajar. Nak ajar akidah, nak ajar solat, nak ajar hukum hakam, nak ajar tadabur dan sebagainya. Okey. Uh, maka Ali bin Abi Talib adalah orang yang pertama kali masuk Islam daripada kalangan pemuda. Sebab tu kita tengok kalau sejarah as al Awwalun, orang-orang yang awal masuk Islam kebanyakan orang muda. Kebanyakannya orang muda, kita tengok ah uh, Ali umur 10 tahun. Uthman bin Affan umur 30 tahun. Abdurrahman bin Auf menemui Islam umur 30 tahun. Sa'ab bin Abi Waqas ketika memulai Islam umur 17 tahun. Zubay bin Awam ketika umur 12 tahun. Talhah bin Ubaidillah ketika umur 13 tahun. Apa maksud ni? Apa maksud ni? Maksudnya, Islam ni lebih mudah diterima oleh kanak-kanak ataupun ketika umur remaja. Sebab dia fresh. Dia masih bersih dan tidak ada lagi fahaman-fahaman lama ataupun kalau ada pun baru masuk mudah nak keluar berbeza dengan golongan dewasa orang tua orang tua ni akidah dia rosak dah bukan satu hari bukan satu tahun bukan sepuluh tahun kadang-kadang lima -kadang puluh tahun dia semua berhala akhlak dengan akhlaknya buruk dah berpuluh tahun jadi untuk mengubah orang tua sangat-sangat sukar bukan mustahil tapi sangat-sangat sukar dan bila dibanding dengan kanak-kanak atau remaja, kanak-kanak lagi mudah. Sebab itu Islam mengajukan kita ajalah agama kepada anak-anak ketika dia masih umur kanak-kanak atau remaja. Dan kita juga belajarkan ulama ad-da'wah. Orang kafir pun faham untuk mengajar apa-apa saja ilmu. Sama ada ilmu agama ataupun ilmu yang rusak sekalipun. Kena ajar ketika anak-anak masih remaja. Masa tu dia mudah faham. Masa tu dia mudah ingat, masa tu dia mudah menangkap. Dan masa tu dia mudah melekat bila belajar apa-apa pun. Kalau belajar yang baik dia akan jadi baiklah insya-Allah. Kalau belajar daripada kecil benda yang tak baik dia akan jadi tak baiklah. Okey? Al-Hafiz Ibnu Hajar menguatkan bahawa umur Ali ketika itu adalah umurnya 10 tahun. Banyak sekali riwayat da'if bahkan maudu' palsu menyebut seputar penentuan hari masuk Islamnya Ali bin Abi Talib dan salatnya bersama Rasulullah iaitu pada hari Selasa sehari setelah Rasulullah SAW dan Khadijah juga bahawa ia mula salat tujuh tahun sebelum kaum muslimin yang lainnya salat hari ini semua pendapat ni uh, dikatakan tidak sahih yang cerita Umar Ali masuk Islam sekian-sekian kemudian nabi solat awal lagi sebelum orang Islam yang lain solat semua riwayat itu tidak sahih keutamaan Ali bin Abi Talib sudah cukup banyak tidak perlu kepada kebohongan dan berlebih-lebihan seperti itu maksud penulis ni kalau kita nak angkat Sayyidina Ali nak puji dia sekalipun janganlah sampai kita buat cerita yang palsu sekarang banyakkan khususnya golongan Syiah dia nak angkat Sayyidina Ali sampai banyak dibawa cerita-cerita hadis-hadis palsu. Ha, contohnya satu hadis yang masyhur juga yang kononnya Nabi bersabda, Nabi kata ana Madinatul Ilmi wa Ali babuha. Kata Nabi aku ni adalah bandar ilmu dan pintunya adalah Sayyidina Ali. Hadis ni hadis palsu. Hadis ni direka oleh orang-orang Syiah. Tujuannya apa? nak begitu kemuliaan kehebatan Sayyidina Ali. Sampai tahap dia nak bagi tahu Nabi ni bandar ilmu dan pintunya Sayyidina Ali. Apa maksud dia tu? Mana kalau nak ilmu mesti melalui Sayyidina Ali sebab Sayyidina Ali pintu dia. Ha, sampai tahap tu. Seolah dia nak begitu juga siapa yang tak belajar daripada Rasulullah melalui Sayyidina Ali dia tak akan dapat ilmu, dia akan jahil. Itu hadis palsu. Oh. Kadang-kadang ada juga ustaz baca tu. Ada ustaz baca di masjid. Hadis yang mengatakan Nabi bandar ilmu dan Ali adalah pintunya. Itu tak betul. Eh? Ha? Sedangkan Abu Bakar As Siddiq. Kemudian lepas tu yang beriman ialah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Kata Abu Bakar As-Siddiq, Uh, dia meriwayatkan Nabi pernah bercakap kepadanya sesungguhnya Allah telah mengutuskanku ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abu kepada orang musyrikin sesungguhnya Allah mengutusku kepada kalian tetapi kalian mengatakan engkau berdusta orang musyrikin berkata kepada Nabi apa yang kau nak sampaikan adalah dusta sementara Abu Bakar pula mengatakan engkau sadaqta engkau adalah orang yang benar ia menolongku dengan jiwa dan hartanya. Dan Nabi kata Abu Bakar ni bukan setakat dia beriman. Tapi dia menjadi pendokong utama dakwah Nabi SAW. Sehingga Nabi kata Abu Bakar ni menolongku, menolongku. Memberi sokongan dari segi moral, dari segi kewangan, harta dan sebagainya. Jadi bila masuk Abu Bakar ke dalam Islam. Nabi rasa macam masuk satu kumpulan yang besar dan kuat. Nabi sebut dalam satu hadis yang sahih arhamu ummati bi ummati Abu Bakar radhiyallahu anhu orang yang paling rahmat kepada umatku daripada kalangan umatku ialah Abu Bakar boleh faham ah eh? kelebihan Abu Bakar pada iaitu rahmatnya kepada orang lain sehingga Nabi puji orang yang paling sayang orang yang paling rahmat kepada umat aku daripada kalangan umatku ialah Abu Bakar Ha, itu itu aset yang paling besar dalam dakwah. Iaitu bila kita nak berdakwah kita kena ada rahmat kepada orang. Bila ada rahmat barulah kita akan sentiasa berdakwah, kita tak akan merungut, kita tak akan rasa letih, kita tak akan kecewa. Sebab ada rahmat dalam hati kita kepada orang. Ha, itulah yang berlaku juga kepada Rasulullah. Bila ada rahmat dalam hati Nabi, Nabi sanggup berjalan jauh demi untuk selamatkan manusia daripada azab Allah. Orang maki Nabi pun Nabi boleh senyum. Sebab apa? Rahmat Nabi kepada orang tu. Bukan dengki, bukan dendam, bukan marah. Bahkan Nabi Nabi sebut dalam satu hadis, kalau kita nak dapat rahmat Allah, maka kena rahmatlah kepada orang lain. Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama. Rahmatilah orang-orang yang di atas muka bumi, semoga Allah yang di langit akan merahmati kamu. Jadi bila masuk Abu Bakar ke dalam Islam Maka seolah Nabi dapat satu tongkat yang besar dan kuat Dengan izin Allah Untuk melancarkan lagi gerakan dakwah Nabi SAW Kenapa? Ha, kenapa? Bila masuk Abu Bakar satu aset yang besar Sebab ha, Sebelum tu kata Abu Bakar kata kata nabi kata nabi bukan nak dengar Abu Bakar uh, qala Rasulullah SAW alaihi wasallam ma da'awtu ahadan ila al-islam illa kanat indahu kabwa wa taraddud wa nazar illa Abu Bakar ma akama hina da'awtuhu wa la taraddada fihi kata nabi SAW aku tidak berdakwah seorang pun kepada Islam melainkan ada je yang membantah yang ragu-ragu, yang berfikir berkali-kali, melainkan Abu Bakar. Bila Abu Bakar aku berdakwah kepadanya, tanpa ragu-ragu, tanpa banyak soal, terus dia berkata, aku beriman dengan engkau. Sebab apa Abu Bakar mudah beriman? Sebab Abu Bakar adalah kawan baik Nabi. Abu Bakar sangat kenal siapa Nabi. Abu Bakar sangat tahu akhlak Nabi SAW. Tak mungkin apa yang Nabi sampai adalah pembohongan ataupun ada unsur-unsur yang syirik ataupun yang menyimpang daripada kebenaran. Jadi sebab tu Abu Bakar mudah beriman kepada Rasulullah SAW. Kemudian dengan Abu Bakar beriman ni satu aset yang besar kepada dakwah Nabi. Ya. Kita kena fikir semua ni. Ya. Kadang-kadang kita kena teka juga. Dakwah kita kena teka juga siapa? Orang yang kaya tetapi berhati yang mulia. Orang yang kaya tapi Pe, ada sifat penyayang kepada orang lain sebab itu adalah aset yang penting dalam dakwah jadi kelebihan Abu Bakar apa dia kana rajulan eh, dikumpulkan sifat-sifat Abu Bakar kana rajulan muallafan liqawmihi muhabbaban wa sahlan. Abu Bakar adalah orang yang disukai disayangi dan suka orang pergi dekat dia orang Mekah orang Quraisy khususnya sangat suka pada Abu Bakar. Orang orang kata mudah berkira. Orang Kelantan kata mudah kira. Abu Bakar ni jenis mudah kira. Minta tolong sikit terus buat. Minta duit je bantuan terus bagi. Jadi sifat tu menjadikan orang suka dengan Abu Bakar. Orang suka duduk dengan Abu Bakar. Tak ada rasa sombong. Walaupun dia kaya. Abu Bakar ni antara orang yang terkaya di Mekah. Perniaga tokoh kopra yang ter, yang paling terkenal di di Mekah biasanya orang kaya orang tak suka sebab apa sombong sebab tidak suka duduk bersama orang miskin tapi Abu Bakar sangat-sangat berbeza dan Abu Bakar juga orang suka sebab dia orang yang banyak ilmu banyak ilmu juga menjadi penarik menjadi tarikan kepada dakwah dia tahu tentang ilmu-ilmu uh, tentang apa ni nasab keturunan Arab kalau orang nak tahu dia keturunan siapa, Muhammad bin Fulan bin Fulan bin Fulan, kadang-kadang sampai 10 keturunan, tanyalah Abu Bakar. Jadi bila ada ilmu tu dan orang-orang suka nak tahu keturunan, maka Abu Bakar menjadi orang yang disukai. Ha, juga dakwah ni kadang-kadang orang suka pada kita sebab kita banyak ilmu, orang suka pada kita sebab kita banyak tahu bahasa. Dan orang suka pada kita sebab kita yang paling utama kita berakhlak mulia orang suka pada kita sebab kita suka membantu menyelesaikan masalah orang. Jadi kata kata ulama Abu Bakar bila masuk Islam dia adalah seumpama kanzun gedong kepada gedung-gedung Islam. Masuk seorang tapi seolah masuk satu kumpulan yang ramai dan kuat. Dan kesannya kesannya Tengok al-Quran menggerakkan manusia. Bila Quran meresap masuk dalam jiwa dalam hati Abu Bakar, apa Abu Bakar buat? Abu Bakar juga menjadi nazir. Abu Bakar juga menjadi pendakwah. Mula je Quran masuk dalam hati Abu Bakar, Abu Bakar tak boleh tak duduk diam. Daripada seorang peniaga yang hebat yang terkenal menjadi seorang pendakwah. Setiap saat Abu Bakar berfikir bagaimana nak tarik kawan-kawannya. Contohnya yang lebih utama ialah tokoh-tokoh perniagaan yang rapat dengan dia yang selalu berurusan dengan dia. Dan akhirnya hasil dakwah Abu Bakar, hasil cetusan al-Quran yang mengetuk hati Abu Bakar, akhirnya siapa yang beriman? Osman bin Affan. Ini tokoh perniagaan di Mekah yang juga kawan baik kepada Abu Bakar. Hasil dakwah Abu Bakar. Dan juga Abdurrahman bin Auf, orang kaya Mekah juga, ahli perniagaan juga beriman hasil dakwah daripada Abu Bakar. Sa'ad bin Abi Waqas juga sahabat Abu Bakar yang kesan dakwah Abu Bakar dia beriman. Zubay bin Awam, Talha bin Ubaidillah. Ini golongan-golongan awal lebih kurang hampir 10 orang yang hasil dakwah daripada Abu Bakar radhiyallahu anhu. Subhanallah. Kita tengok ah. Ha? Dak Abu Bakar Nabi berdakwah kepada Abu Bakar. Abu Bakar tidak duduk diam. Abu Bakar pula berdakwah kepada kawan-kawannya dan kawan-kawannya tidak duduk diam. Kawan-kawannya berdakwah pula pada keluarga mereka dan kawan-kawan. Akhirnya Islam merebak, merebak, merebak. Hasil daripada apa? Quran. Inilah Quran sebenarnya. Inilah Quran. Jadi kita belajar sirah ni sebenarnya kita belajar perjalanan pergerakan Al-Quran. Mula turunnya Iqra, mula turunnya Qunfa Anzil, ah ha, dakwah mula dah sampai ke kepada masyarakat. Dakwah mula berkembang, dakwah mula merebak hasil daripada Quran. Tapi sekarang orang tak faham. Quran diturunkan untuk di, disampaikan. Maka akhirnya Quran ada kat tangan kita. Bahkan ada dalam dada sekian ramai manusia dihafal. Tapi tidak ada satu ayat pun sampai kepada orang orang kafir. Tidak ada satu peringatan pun sampai kepada kawan-kawan kita. Tidak ada satu nasihat pun ajaran daripada Al-Quran sampai kepada saudara mara kita. Sebab kita terima Quran dengan cara yang sangat-sangat luar biasa. Sangat-sangat bercanggah dengan cara Nabi dan sahabat terima Al-Quran. Iaitu kita terima Al-Quran untuk dibaca. Untuk satu huruf mendapat sepuluh pahala. Kalau khatam, lagi besar pahala. Kalau baca Quran di bulan Ramadan, lagi besar pahala. Kalau baca Quran malam Jumaat surah Yasin, jantung Al-Quran. Macam dah baca satu Al-Quran. Sebab Yasin, satu uh, jantung. Sebenarnya semuanya adalah kepahaman yang salah. Yang akhirnya semakin banyak Quran dibaca, semakin ramai yang menghafal Al Quran, masyarakat semakin tak faham Al-Quran. Masyarakat tak sampai mesej Al-Quran kepada mereka. Sebab cara kita terima Al-Quran sangat berbeza dengan cara Nabi dan sahabat terima Al-Quran. Okey. Lepas Abu Bakar dah sebut tadi kan bahawa Abu Bakar adalah termasuk orang yang pertama memeluk Islam. Di kalangan siapa ni? kalangan orang dewasa. Bukan orang pertama, kalau orang pertama Khadijah. Tapi Abu Bakar ni orang pertama di kalangan lelaki yang dewasa. Kalau kanak-kanak yang pertama Ali. Kalau hamba yang pertama orang yang beriman di kalangan hamba Zaid bin Harisah. Dengan sebab masuk Islamnya Abu Bakar kata penulis, dengan sebab masuk Islamnya Abu Bakar radhiyallahu anhu, seluruh keluarganya juga turut masuk Islam. Aisyah radhiyallahu anha berkata aku tidak mengetahui akan kedua orang tuaku kecuali bahawa keduanya telah menganut agama Islam. Maknanya apa? Aisyah beritahu aku sebelum balik lagi aku dah tahu bahawa mak bapa aku Abu Bakar dan mak dia telah memeluk Islam. az cenderung berpendapat bahawa orang yang pertama kali masuk Islam ialah Zaid bin Harisah. iaitu bekas budak ataupun pembantu Rasulullah SAW. Buka muka serat 136. Dan jika memperhatikan ucapan Az-Zuhri bahawa orang yang pertama kali masuk Islam adalah Khadijah. Mungkin yang ia maksudkan adalah bahawa Zaid bin Harisah adalah orang yang pertama kali masuk Islam dari kalangan laki-laki. Jadi ada pendapat mengatakan kalau lelaki yang pertama membeli Islam Zaid bin Harisah. Abu Bakar kemudian. Al-Waqidi adalah orang yang pertama kali berusaha untuk memadukan dua pendapat Azuri yang kelihatan berbeza. Ha? Okay. Upaya untuk memadukan antara riwayat-riwayat yang menyebutkan nama-nama orang yang pertama kali masuk Islam bermunculan setelah upaya yang dilakukan oleh Wakili Ini pasal riwayatlah, perbezaan pendapat. Siapa yang mula-mula masuk Islam? Zaid bin Harissa ke Abu Bakar? Ada kata Zaid, ada kata Abu Bakar. Ada kata Sayyidina Ali. Terdapat riwayat sahih yang menyebutkan tentang Islamnya Sa'ab bin Abi Waqas. Dan ada juga uh, pendapat yang sahih yang mengatakan antara yang awal juga memeluk Islam ialah Sa'ab bin Abi Waqas. Ia sempat menjadi orang Muslim ketiga dalam sepekan di peringkat awal lah. Baru Kemudian yang lain menyusul memeluk Islam. Dan turun ayat Al-Quran yang menceritakan tentang keislaman Sa'ad bin Abi Waqas. Sa'ad bin Abi Waqas ni, dia masuk Islam, ada cerita dia, ada latar belakang dia. Dan cerita dia sahih, eh? dan rasanya kita biasa dengar. Iaitu, Ibu Sa'ad, bila dia tahu Sa'ad bin Abi Waqas memeluk Islam, mak dia bersumpah tidak akan mengajaknya berbicara untuk selamanya sehinggalah Sa'ad keluar balik daripada Islam. Bahkan ibunya berusaha untuk mogok makan. Ibunya melancarkan mogok. Mogok apa ni? Mogok makan dan minum. Dia tak akan minum, tak akan makan. Sehinggalah anaknya Sa'ad kembali memeluk ataupun keluar daripada Islam. Jadi kata ibunya, Dengar apa kata mak yang tidak faham agama kepada anaknya yang faham agama. Kata mak Sa'ad, Engkau mengaku bahawa Allah memerintahkannya, engkau faham, engkau pun tahu Tuhan kamu yang kamu masuk baru beriman ni perintahkan kamu supaya berbuat baik pada orang tuamu dan aku adalah ibu kamu dan sekarang aku suruh kamu untuk keluar daripada agama kamu. Kenapa kamu tak keluar? Sepatut kamu dengar perintah Tuhan kamu yang suruh buat baik pada mak. Dan sekarang mak kamu suruh kamu keluar agama. Sepatut kamu jadilah orang yang tak apa pada mak. Keluarlah agama. Maka Sa'ad melanjutkan ceritanya. Ia, iaitu Ibu Sa'ad menjalani sumpahnya sampai tiga hari. Kata Sa'ad, Ibu Sa'ad ni, mak dia tiga hari, tiga malam. Tak makan, tak minum. Sehingga akhirnya dia jatuh pensan. Kerana kepayahan. Lalu anaknya, anaknya yang lain, yang bernama Ammarah menolongnya dengan memberinya minum. Setelah dia sedar, ia siuman, ia lalu mendoa, mendoakan kecelakaan bagi Sa'ad. Jadi mak dia tak putus asa walaupun dah lembek dah, walaupun dah pensan, bila dia tersedar diberi minum, dia bersumpah kecelakaan kepada anaknya Sa'ad yang telah beriman. Lalu Allah menurunkan ayat yang berbunyi Ini surah Luqman cuba tengok. Cuba kita tadabbur ayat ni. Wa wasaynal insana biwalidayhi hamalathu ummu wahnan ala wahnin wa fisalu fi amaini an li wa li walidayka ilayya al wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma wa huma fi dunya ma'rufa maksudnya Allah berkata kami telah perintahkan kepada manusia supaya berbuat baik kepada ibu bapaknya Sebab apa? Allah bagi tu sebab. Kenapa wajib berbuat baik pada ibu bapa? Sebab ibunya telah mengandungnya dalam keadaan lemah. Yang bertambah lemah. Lemah semakin lemah kan. I isteri bila mengandung bulan pertama lemah, bulan kedua bukan semakin okey, semakin lemah. Semakin perut membesar, semakin dia lemah. Kemuncaknya ialah ketika waktu nak bersalin. Jadi Allah bagi sebab. kenapa wajib buat baik-baik pada mak bapak? Tapi di sini Allah begitu sebab buat baik pada mak. Sebab buat baik pada bapa Allah tak sebut dalam ayat ni. Sedangkan wajib buat baik pada dua-dua. Tapi sebab buat baik Allah hanya sebut sebab buat baik pada mak saja. Iaitu mak ni mengandung, penat, letih, semakin penat, semakin letih, muntah kadang-kadang tak lalu makan. Kemudian lepas tu lepas tu Lepas bersalin, bertarung dengan e, nyawa, bertarung dengan kematian, dia menyusukan pula anaknya selama dua tahun lagi. Tambah lagi dua tahun menyusu anak. Itu pun satu, satu, satu kesukaran, satu kesusahan bagi ibu. Maka Allah kata, bersyukurlah kepada aku. Bersyukurlah kepada aku. Sebab, walaupun ibu kamu yang mengandung, ibu kamu yang melahirkan kamu, tapi aku yang mencipta kamu. Bahkan ibu kamu yang melahirkan kamu pun, aku yang nyem, aku yang menciptakan ibu kamu. Jadi pertama, syukur kepada aku. Dan yang kedua, berterima kasih kepada kedua ibu bapakmu. Jadi syukur kepada aku, terima kasih pada mak bapak kamu. Sebab apa? Sebab kerana mereka berdua lah kamu ada kat dunia. Tapi yang mencipta, aku dan hanya kepada aku tempat kembali. Okey, kemudian kata Allah lagi, "Wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysaka bi'ilmun." Jika kedua-dua ibu bapa kamu memaksa mu untuk mensyirikkan Aku dengan sesuatu yang tidak ada pengetahuanmu, yang kamu tidak ada dalil, tidak ada ilmu, maka Allah perintah pada anak ni, maka janganlah kamu taat kepada kedua ibu bapa kamu yang menyuruh kamu syirik. Tetapi tetapi perintah ada dua perintah. Pertama jangan taat mak bapak yang suruh maksiat. Perintah yang kedua wasahibuhuma fid dunya ma'rufa. Wajib kamu berbuat baik kepada mereka berdua walaupun mereka berdua syirik, walaupun mereka berdua kafir kepada aku. Jadi dua benda yang berbeza. Pertama jangan taat sekiranya dia suruh benda yang syirik ataupun maksiat. Yang kedua, Walaupun dia suruh benda yang syirik, tapi kamu mesti terus berbuat baik kepadanya selagi mana dia tidak bercanggah dengan perintah aku. Kadang-kadang kita tak nak taat mak bapak yang suruh benda yang salah. Tapi cara kita tolak tu kita tak buat baik kepadanya. Kadang-kadang kita tengking dia. Mak, kenapa mak suruh saya sembah berhala? Mak tak faham ke? Mak ni dah lah umur 60, dah tua kan? Bila lagi nak sedar, itu haram. Yang dia suruh kita syirik haram Yang kita tengkin dia pun juga haram Jadi sebab tu Allah kata Bila kita nak tolak apa yang dia suruh benda yang salah Tolak pula dengan cara yang baik Dengan bahasa yang santun Jangan bahasa yang kasar, yang kesat, yang menyakitkan hati ha, Sebab itulah ayat ni turun Ada kaitan dengan kisah Sa'ab bin Abi Waqas Walaupun mak dia suruh syirik Walaupun mak dia ugut dia Kalau kamu tak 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 keluar daripada Islam aku tak akan minum, aku tak akan mati, biarlah aku tak akan minum, tak akan makan. Biarlah aku mati. Sehinggalah kamu keluar. Tapi saat tak pernah tengkir, saat tak pernah marah. Cuma last kali, saat berkata kepadanya dalam dalam hadis, saat berkata kepada maknya, wahai ibuku, kalau Allah bagi nyawa kepada mak, seratus nyawa. Lepas Allah cabut satu nyawa, Allah bagi satu nyawa yang kedua. Kemudian mak mati lagi sebab tak makan, tak minum. Allah bagi lagi nyawa ketiga. Sampailah nyawa keseratu, saya tak akan tukar agama ni. Ha, tegas. Tegas menolak perkara yang syirik. Tapi Sa'ad bin Abi Waqar tetap hormat mak dia. Tidak tengking, tidak marah. Dan tak menggunakan bahasa yang kesat. Dan akhirnya mak dia minum juga. Mak dia makan. Tapi saya tak dapat riwayat cerita yang mengatakan apa kesudahan uh, mak dia. Sama ada beriman ataupun tidak. Okey. Jadi pengajaran daripada kisah kisah Sa'ab bin Abi Waqas ni dan juga daripada ayat surah Luqman ni wajib kita buat baik pada mak bapak kita walaupun mak bapak kita jahat. Walaupun mak bapak kita tak solat. Walaupun mak bapak kita perangai dia sifat panas barang. Ada orang anak kononnya baiklah belajar agama, belajar tadabbur kan. Pergi Haji, pergi Umrah, jaga solat lima waktu, pakai tudung pun labuh, masya Allah. Tapi bila dia tahu mak dia tak solat, dia nasihat. Kali pertama, mak dia tak dengar, dia nasihat lagi. Kali kedua, kali ketiga dia nasihat, mak dia tak dengar, dia pulau mak dia. Dia tak pergi ziarah dah. Ini perbuatan yang tak betul, perbuatan tak betul. Alasannya apa? Saya pergi ziarah pun, mak saya tak solat juga, mak saya degil tak dengar cakap, tak. Tanggungjawab kamu menyampaikan, dah selesai. Tapi tanggungjawab buat baik tak akan selesai sampai bila-bila. Sehinggalah mak kamu mati. Walaupun dia mati dalam kufur, kamu tetap wajib berbuat baik. Biru al-walidaini. Wajib buat baik pada mak bapak, tak mestinya mak bapak kita beriman kepada Allah. Walaupun dia kafir, walaupun dia menentang Allah, dia tetap ada jasanya. Jasanya kerana dialah kita lahir kat dunia ini dengan izin Allah. Kita lahir daripada rahim dia. Kita duduk dalam perutnya. Dia yang bersusah payah mengandung kita. Pensan apa, sembilan bulan. Kemudian sampai melahirkan. Bertaruh nyawa. Kemudian menyusun dan membesar kita. Jasanya sangat besar. Jadi kamu wajib balas jasanya. Dia tak nak beriman. Itu urusannya dengan Allah Subhanahu SWT. Jadi jahat macam mana mak kita pun. Baliklah ziarah. Buatlah baik kepadanya. Sebab kalau kita tak buat baik. Kerana dia tak baik. Kita yang berdosa. Dia tak beriman, itu dosa dia dengan Allah. Tapi kalau kita tak buat baik pada dia, kita juga berdosa dengan Allah Subhanahu SWT. Okey. Ia berkata, kita sambung, muka surat 137. Maka mereka juga, maka mereka jika hendak memberi makan ibu saat, mereka membuka mulutnya dengan kayu lalu memasukkan makanan ke dalamnya. Ini cara yang kasar. Ah, ha? ini tak tak betul lah. Jadi yang Penulis ni nak bagi tahu cara ni cara yang tak betul. Bila paksa mak sampai buka dengan buka mulutnya dengan kayu itu adalah secara paksa dan cara yang tidak betul. Kejadian tersebut menunjukkan betapa teguhnya pengajaran di sini ialah Sa bin Abi Waqqas, orang Islam di peringkat awal ni, walaupun baru masuk Islam 2-3 hari, tapi bila diugut, diancam dengan apa sekalipun termasuklah mak sendiri mengancam mengugutnya, imannya tak goyang ah ha? akidahnya mantap dia tak akan bertukar agama tapi sekarang berapa ramai yang Islam daripada kecil daripada sejak lahir bila bapa ugut sikit ah ha, dah mula goyang kan kadang-kadang bapa kata kalau kamu tak ikut aku kamu tak akan diberi bantuan kamu tak akan diberi makan kadang-kadang kita dah goyah dan kita pun tak menjalankan perkara yang wajib sama ada tak berdakwah ke ataupun tak tutup aurat ke kan Kadang-kadang bapa kata kamu pergi kerja jangan pakai tudung. Ha, kita dah goyang dah. Sebab apa yang bercakap adalah bapa. Tak. Jangan eh ambil kisah Sa'ad bin Abi Waqqas. Bapa nak marah marahlah. Bapa nak pukul pukullah. Sebab apa? Ini perintah Allah. Bila perintah Allah tak boleh dikemudiankan. Tak boleh utamakan perintah bapa lebih daripada perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kejadian tersebut menunjukkan betapa teguhnya sikap kaum muslimin generasi awal dalam menghadapi berbagai cubaan yang dialaminya. Sama juga kisah tukar saya Fir'aun. Nak bagi tahu Islam bila ke dalam hati, dia tak kisah dah. Hilang kerja ke? Hilang jawatan ke? Kena turun pangkat ke? Kena rampas harta ke? Dia tak kisah dah. Bila imam masuk kat sini. Sebagaimana tukar saya Fir'aun. Tukar saya Fir'aun asalnya dijanjikan oleh Fir'aun jawatan besar. Menjadi orang kanan Fir'aun. Tapi bila Imam masuk kat sini, Fir'aun mengugut dia. Bukan setakat nak tarik jawatan, bukan setakat nak buang kerja. Tapi nak azab. Nak potong kaki kanan dan uh, tangan kiri secara bersilap. Nak salib. Maka kata tukang saya, silakan buat. Faqdi ma anta qadi innama taqdi hazil hayat dan dunia. Engkau nak menghukum, silalah. Engkau hanya boleh menghukum masa hidup kat dunia. Tapi di akhirat besok Allah akan hukum kamu Dan aku hanya tamak Kami hanya tamak keampunan Allah Bukan tamak harta kamu Bukan tamak pangkat kedudukan Kami sekarang bila imam masuk kat sini Orang beriman hanya tamak keampunan Allah Sebab dengan keampunan Allah Dia akan dapat Pangkat harta yang jauh lebih baik dan lebih kekal Iaitu syurga Allah Subhanahu SWT Okey, kemudian Osman bin Affan masuk Islam. Juga pada gelombang pertama. Tetapi riwayat tentang keislamannya yang mengatakan bahawa dirinya termasuk urutan keempat dari Islam. Itu tak pentinglah yang keberapa. Tapi ini golongan, golongan yang pertama. batch yang pertama melalui Islam. Begitu juga Talha bin Ubaidillah yang juga masuk Islam. Namun rincian cerita tentang keislamannya juga tidak sahih. Zubay ibn Awam, saya dah sebut tadi kan, juga masuk Islam. Zubay bin Awam ni adalah suami kepada Asma binti Abu Bakar iaitu abang ipar kepada Aisyah abang ipar kepada Aisyah ada beberapa riwayat daripada puteranya yang yang ketika itu masih kecil anak pada Zubair bin Awad ialah Urwah Urwah bin Zubair ia belum mendapatkan riwayat daripada ayahnya sebab dia masa itu belum kecil jadi riwayat ini tak tak boleh dijadikan hujah Riwayat ini mengatakan keislaman Zubair telah sempurna ketika ia masih berumur 8, 8 tahun tapi tak tepat. Kemudian cucu dia juga Hisham, cucu pada Zubair, Hisham bin Aurah mengatakan bahawa Zubair masuk Islam ketika berusia 16 tahun, berbeza pendapat. Riwayat Abu Aswad yang mursal mengisyaratkan bahawa Zubair pernah diseksa dengan api oleh pamannya, pak ciknya kerana masuk Islam. Barangkali yang menjadi sumber berita ini adalah riwayat keluarga. Kerana Abu Aswad adalah seorang rawi maghazi arwah. Sedekah riwayat Al-Waqidi menyebut bahawa usia Zubir ketika memulai Islam adalah 17 tahun. Jadi berbeza. Dan di antara orang yang masuk Islam, gelombang pertama juga adalah Khalid bin Sa'id. Khalid bin Sa'id Al-As. radhiyallahu anhu. Tapi detail cerita memulai Islamnya tidak kuat kerana hanya Al-Waqidi sendiri yang meriwayatkan. Begitu juga Abdullah bin Mas'ud. Ini nama yang biasa kita dengarkan. Abdullah bin Mas'ud. Radiyallahu anhu ketika bercerita tentang kisah ia memasuk ia memeluk Islam. Kata Abdullah bin Mas'ud, ketika aku masih seorang pemuda belia, aku menggembala kambing milik Utbah bin Abi Abi Mu'ith di Mekah. Ini Abdullah bin Mas'ud sebelum masuk Islam. Jadi sebelum masuk Islam nama dia Abdullah bin Mas'ud. Jadi nama Abdullah ni biasa bagi orang musyrikin walaupun mereka penyembah berhala. Lalu Rasulullah SAW bersama Abu Bakar mendatangi aku, kata Abdullah bin Mas'ud. Kedua-duanya melarikan diri daripada kerajaan orang musyrik. Abu Bakar dan Rasulullah masa itu lari daripada uh, kerajaan musyrik di Mekah. Beliau bertanya, Wahai anak muda, Nabi bertanya aku, Wahai anak muda, apakah engkau punya susu yang bisa kami minum? Maka kata aku iaitu Abdullah bin Mas'ud, aku hanyalah seorang yang diberi amanah. Kambing ini bukan kepunyaan aku, aku pemegang amanah. Sehingga aku tidak dapat memberi minum bagi kalian berdua. Jadi kalau kamu nak susu aku tak boleh bagi. Sebab kambing ni, susu ni bukan milik aku. Jadi walaupun kafir, walaupun bukan Islam tapi ada sifat amanah. Ini antara unsur-unsur yang patut uh, kita cari ya bila kita nak berdakwah kalau orang tu yang belum Islam ataupun baru nak belajar Islam ada sifat amanah. ini nilai-nilai yang sepatut kita garapkan. Kalau ada yang antara amanah dengan yang tak amanah kita dahulukan yang amanah. Sebab bila ada sifat amanah dia lebih mudah untuk dibentuk menjadi pendakwah. Kemudian kata Abdullah bin Mas'ud kedua-duanya iaitu Rasulullah Abu Bakar berkata kalau begitu, apakah kamu punya anak kambing yang belum pernah dikawinkan dengan uh, uh, kambing jantan yang lain? Aku menjawab. Kata Abdullah bin Masyid. Ya, saya punya. Ha, ini aku punya. Lalu aku berikan anak kambing kepada mereka berdua. Lalu Abu Bakar mengingkatnya sedangkan Rasulullah memegang kantul susunya dan berdoa. Tak lama kemudian, kambing itu mengeluarkan air susunya dengan deras. Ha, ini uh, mu'jizat Rasulullah. Ha? Walaupun kambing itu anak tapi dengan berkat dan juga kelebihan Rasulullah dan doa Rasulullah anak kami itu mengelurkan susu yang yang deras. Abu Bakar mengambil bejana bekas besar dan Rasulullah memerah kambing tersebut. Kemudian keduanya minum air susu tersebut. Tak lupa mereka memberikan kepada aku. Lepas minum Abu Bakar dan Rasulullah bagi juga susu itu kepada aku. Setelah itu beliau bersabda kepada kantung susu anak kambing tu susutlah berhenti jangan keluar lagi nabi bercakap dengan siapa ni dengan kantung susu bukan dengan orang bukan dengan kambing eh? tapi dengan kantung susu kambing tu nabi kata apa berhenti ataupun susutlah jangan keluar lagi dan kantung susu itu pun mengempis berhenti daripada keluar setelah peristiwa itu Abdullah Abdullah Abdul bin masud tengok ni ini satu mukjizat yang dia rasa bukan daripada manusia. Maka kata Abdullah bin Mas'ud, aku datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata, ajakalah aku perkataan yang baik iaitu al-Quran. Aku nak beriman. Maka Nabi bersabda, sesungguhnya engkau adalah pemuda yang ter terampil. Dalam bahasa Arab panggil muallam yang yang layak diajar, yang bagus, ah, yang mudah terima ilmu. Maka kata Abdul bin Mas'ud aku pun belajar al-Quran langsung daripada mulut baginda sallallahu alaihi wasallam sebanyak 70 surah yang tidak ada seorang pun bisa berselisih denganku tentangnya. Mana 70 surah ni maksud lepas itulah. Mereka awal tak sampai lagi 70 surah. Tapi sepanjang hidup Abdullah bin Mas'ud bersama Nabi dia belajar direct daripada Nabi 70 surah. Okey. Kemudian riwayat Al-Waqidi menyebutkan bahawa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu masuk Islam sebelum Rasulullah masuk ke rumah Al-Arqam. Dalam riwayat lain yang dhaif disebutkan bahawa ia termasuk urutan ke-6. Ada pendapat mengatakan Abdullah bin Mas'ud adalah orang yang ke-6 memeluk Islam. Juga tidak diragukan juga tidak diragukan tentang masuk Islamnya Khabab bin Al-Arat. Pada gelombangan pertama ini penulis nak beritahu antara As-Sabiqun Al-Awwalun golongan yang awal memeluk Islam. Termasuklah Khabat bin Al-Arad. Tetapi riwayat yang menyebutkan bahawa ia termasuk urutan ke-6 daripada 6 orang yang telah memeluk Islam adalah Ba'if. Begitu juga Islamnya Bilal bin Habsyah. Yang yang asalnya adalah seorang hamba kepada pembesar Quraisy Mekah. Ia adalah budak yang dibeli lalu diberdekakan oleh Abu Bakar. Menurut riwayat yang kuat, Amr bin Yasir Termasuk sahabat yang masuk Islam gelombangan pertama. Ia bercerita tentang dirinya, kata Ammar bin Yasir. Aku pernah melihat Rasulullah SAW dan tidak ada yang bersama beliau selain lima orang budak dan dua wanita serta Abu Bakar. Ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, Orang yang pertama kali menampilkan keislamannya sebanyak tujuh orang. Yang mula menunjukkan Islamnya tujuh orang. Rasulullah SAW, Abu Bakar dua, yang ketiga Ammar, yang keempat ibunya Sumayyah, yang kelima Suhaib, yang keenam Bilal dan yang ketujuh Miqdad. Okey, sementara Amr bin Amsah As-Sulami berpendapat bahawa dirinya merupakan orang keempat daripada empat orang yang pertama kali memeluk Islam. Ia berkata, sesungguhnya aku melihat diriku ketika itu seperempat bahagian daripada Islam ani ha, kita cerita pasal Amr bin Absah ni As-Sulami panjang jadi kita berhenti setakat ni kita berhenti setakat uh, Islamnya Amr bin Absah As-Sulami okey jadi pengajarannya antara pengajaran yang paling besar a uh, peringkat awal ni siapa yang memeluk Islam Pertama, yang memeluk Islam ialah orang yang terdekat dengan Rasulullah. Jadi pengajarannya, Islam ini sepatut kita sampaikan yang pertama kepada orang yang terdekat dengan kita. Isteri kita, suami kita, kalau kita isteri dan anak-anak kita. Sebab itu tanggungjawab utama sebagaimana Allah sebut dalam surah At-Tahrim. Ya ayuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang beriman, jagalah diri kamu dan anak isteri kamu daripada api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu. Kenapa kena orang pertama? Sebab pertama itu perintah Allah. Sebelum kita berdakwah pada -berda orang lain, keluarga kita yang terdekat, anak isteri. Yang kedua, kenapa kena orang pertama ialah keluarga kita bila kita berdakwah? Sebab bila kita ada masalah ke, ada ujian besar ke kita di pulau, maka yang pertama akan pertahankan kita yang akan membela kita yang akan membantu kita orang yang terdekat dengan kita anak kita ke isteri kita ke mak bapak kita ke jadi jangan abaikan mereka ini benda macam ni boleh kata tak berlaku dalam masyarakat kita kan berapa ramai yang belajar agama berapa ramai yang pergi ada sijil agama berapa ramai yang faham Quran berapa ramai yang faham hadis tapi tak tengok isteri dia tak pandai anak-anak dia tak belajar agama Tengok-tengok dia duduk kat luar. Duduk mengajar kat universiti, duduk mengajar kat masjid, duduk mengajar kat bilik seminar. Tapi anak isteri tak faham agama. Anak isteri duduk tengok drama kat rumah. Anak-anak isteri duduk main game. Sebab apa? Sebab dia tak ikut cara Rasulullah berdakwah. Dan dia tak ikut perintah Allah. Sepatut yang pertama sampaikan, sampai pada anak isteri dulu. Dan saya tengok kesan kita tadabur ni ramai. Ramai pelajar-pelajar tadabur ni dah mula berubah. Ha? mula sampaikan apa yang dia belajar daripada al-Quran kepada suaminya, kepada isterinya, kepada anak-anaknya. Bahkan dah mula ramai yang ajar anak di rumah, homeschooling kan? Ha? Dan yang terbaru ada group, group ibu-ibu yang mengajar anak di rumah, group di Rulam di homeschooling. Dah ramai eh, yang masuk dalam group ni. Jadi siapa yang nak belajar bagaimana nak mengajar anak-anak di rumah? apa yang perkara asas nak diajar, bagaimana nak terapkan tadabbur Al-Quran pada mereka boleh masuk dalam grup ni. Rulam di di homeschooling ya. Dan saya pun ada dalam grup tu. Ini cara yang betul. Bila kita belajar tadabbur, jangan sekadar maklumat, jangan sekadar ilmu. Bagaimana orang belajar di masjid berpuluh-puluh tahun. Sekadar maklumat je. Isteri dia dia tak sampaikan, anak dia tak disampaikan. Tapi bila kita belajar tadabbur Al-Quran, yang pertama balik sampai kepada anak kita, pada isteri kita, pada suami kita. Lepas tu pada saudara mara kita. Bagus betul. Satu, yang kedua, pengajaran daripada peringkat awal dakwah Nabi ialah Islam merebak ke untuk semua jenis manusia dan semua peringkat umur. Dan semua bangsa, semua kaum. Ada bangsa Arab Quraisy, ada bangsa Ethiopia, Afrika Bilal, ada Suhaib kan? Dan ada berbagai peringkat umur. Ada kanak-kanak, ada yang dewasa, ada yang remaja. Ada lelaki, ada perempuan. Ada yang orang kaya, tokoh korporat macam Abu Bakar, macam Osman bin Affan, Abdurrahman bin Auf. Ada yang hamba macam Bilal bin Rabah, macam uh, Zaid bin Harithah. Subhanallah, sebenarnya inilah Islam. Islam ialah untuk semua sekali. Naziran lil'alamin. Ini cara yang betul. Berbeza dengan yang berlaku hari ini. Kalau kita tengok badan-badan dakwah ke ataupun jemaah ke, kadang-kadang dakwah dia tak me, tak umum untuk semua orang. Kadang-kadang dia badan dakwah tapi untuk golongan muda saja. Orang tua tak boleh masuk. Bila orang tua dengar dia tak boleh pergi. Sebab apa? Metod dia untuk orang muda saja. Bahkan kadang-kadang pun nama pun angkatan belia kan. Jadi orang tua tak boleh masuk. Jadi sebenarnya dia namakan angkatan belia Islam. Macam mana nama Islam tapi orang tua tak boleh masuk, kanak-kanak tak boleh masuk. Jadi sebenarnya itu bukan badan, badan dakwah yang lengkap. Kadang-kadang ada pula badan jemaah badan dakwah ataupun NGO yang sesuai untuk golongan intelek sahaja. Golongan terpelajar, golongan yang belajar di universiti. Orang kampung tak boleh dengan jemaah ni. Bila cakap bahasa-bahasa yang canggih, orang kampung tertidur. Dan dia pun tak boleh masuk dengan orang kampung sebab dia tak biasa dengan kebiasaan orang kampung. Sebenarnya itu juga dakwah yang tak lengkap. Ada pula dakwah yang sesuai dengan orang kampung saja. Orang golong intelek tak boleh. Budak yang mesti tak boleh sebab terlalu ke kampungan. Sebenarnya itu pun tak betul, tak tepat juga. Dakwah yang tepat ialah sebagaimana yang dibawa oleh Rasulullah. Hari pertama lagi, budak sesuai. Ali umur 10 tahun sesuai hamba abdi Bilal bin Rabah, Zaid bin Arisa, eh, ini sesuai untuk aku. Orang kaya Abu Bakar, tokoh kopra, ini sesuai untuk aku. Perempuan Khadijah, ini sesuai untuk aku. Jadi semua jenis manusia sesuai. Sebab tu Islam hari pertama lagi bila kita berdakwah, kita kena nampakkan, kita kena tunjukkan Islam untuk semua. Bila kita buat kelas ke, bila kita berdakwah, jangan ada golongan tertentu sahaja. Biarlah semua golongan ada Golongan tua pun ada Dalam kelas kita, dalam dakwah kita Madu'un kita Golongan kanak-kanak pun ada Golongan orang kaya pun ada Datuk pun ada Golongan orang miskin pun ada Golongan yang uh, tokoh koprak pun ada Golongan yang baik-baik pun ada Saya tengok kelas Tadabur ni Alhamdulillah Semua jenis ada Orang tua ada Orang dewasa ada Remaja ada Kanak-kanak pun masuk sesuai Orang kaya pun ada, datuk pun ada, orang miskin yang baiki kereta pun ada. Yang jual nasi lemak pun ada kela ikut kelas tadabbur. Sebenarnya itulah Quran. Quran untuk semua sekali. Quran sesuai untuk semua. Bila dengar Quran, semua orang akan boleh faham walaupun dia bukan pelajar universiti. Walaupun dia jenis buta huruf. Sebab Quran ni sesuai lil alamin. Wallahu a'lam. Itu antara pengajaran yang kita dapat kutip daripada eh uh, peringkat awal dakwah nabi di Mekah sallallahu alaihi wasallam okey eh uh, cukup ah huh? kita tengok soalan ha, ada group nama dia gulam di homeschool gulam di homeschool jadi siapa yang rasa nak Jadi anak di rumah Nak ajar tanda buat anak-anak di rumah Boleh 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 PM saya lah Nanti saya tanya uh, Yang menguruskan grup ni Boleh tak dimasukkan Kita nak seramai mungkin ah ha? Seramai mungkin Daripada kita tanda buat Al-Quran Yang kita tanda pun ni akan Merebak, meresap Pertama kepada ahli keluarga kita Khususnya kepada anak-anak yang masih kecil. Kemudian merebak pada kawan-kawan kita. Merebak pada saudara mara kita. Merebak kepada orang kaya. Merebak kepada orang miskin. Merebak kepada orang bandar. Merebak pada orang di kampung dan pendalaman. Itulah Quran. Bila Quran terhad kepada orang tertentu, bila Quran terhad kepada uh, tempat tertentu saja dalam masjid je, universiti, itu bukan Quran. Quran sifatnya universal. Ah. PM saya adalah. PM saya PM saya nanti saya bagi nombor yang Pengurus kepada grup tu Barang siapa yang membaca surah Yasin di malam hari untuk mencari radha Allah Maka akan diampungkan dosanya Hadis tak tak sahih. Kata ulama hadis, kata ulama hadis bukan kata saya. Kata ulama hadis termasuklah Syekh Mustafa Adwi tidak ada satu pun hadis sahih berkenaan dengan kelebihan surah Yasin. Ha, termasuk yang disebut oleh penanya ha, termasuklah Yasin adalah jantung hati. Termasuklah baca Yasin malam Jumaat diampunkan dosa. Termasuklah uh, apa lagi? Apa-apa saja kelebihan tentang surah Yasin tidak ada satu pun hadis sahih. Semuanya sama ada dhaif ataupun palsu. Satu, yang kedua, masyarakat kita ni surah suka sangat nak surah ataupun ayat yang ada kelebihan. Itu pun cara berfikir yang salah. Sebab Quran diturunkan bukan tujuan asal untuk bagi kelebihan tertentu kepada kita. Ha, saya ulang ah. Ha? Quran tujuan turun diturunkan pada asalnya bukan untuk memberi kelebihan pada individu. Tapi tujuan utama Quran diturunkan ialah untuk memberi kebaikan kepada semua masyarakat. Dan masyarakat tak mungkin jadi baik sehinggalah mereka menjadikan Quran sebagai panduan. Hudan linnas. Dan tak mungkin Quran menjadi panduan melainkan dia faham satu persatu dia pun ikut. Quran sebagai pemandu bila Quran sebagai pemandu, kita kena ikut dia lah. Dia pemandu. Kalau kita baca tak faham, macam mana kita nak jadikan Quran sebagai pemandu? Akhirnya kita yang memandu Al-Quran. Ikut suka kita. Aku nak baca surah ni je. Aku nak baca hari ni je. Aku nak baca malam ni je. Aku nak khatam sekian-sekian. Akhirnya kita yang me mengawal Al-Quran. Maka kita tak akan dapat hidayat daripada Al-Quran. Kalau nak hidayat, nak kebaikan daripada Al-Quran, letak Quran ke depan, follow dia. Faham satu-satu dan follow. Group uh, Telegram. Pengalaman apa tu? 6 tahun pengurusikan bersatu orang mengaji negeri Kelantan. Amat terbukti. Penglibatan orang lelaki dengan telua Al-Quran amat menyedihkan. Jauh berbanding dengan orang wanita. Dan, mohon Ustaz bagi pendapat kenapa dan tolong nasihatkan kami cara membaiki situasi yang dimaksudkan. Oh kenapa kaum lelaki kurang kurang berminat dengan dengan Al-Quran, dengan rumah mengaji. Saya pun saya tak tahulah tapi pada pandangan saya lah. Puncanya siapa yang tak minat Al-Quran ni puncanya satu je sebab dia tak faham. Dia tak faham. Kemudian lelaki pula yang kedua dia disibukkan dengan urusan tanggungjawab dia. Sebagai seorang bapa, sebagai seorang ketua rumah tangga, dan nak mencari rezeki kan nak sewa rumah nak beli rumah nak beli kereta nak bayar hutang jadi tanggungjawabnya terlalu besar baginya tanggungjawab terlalu besar dan mereka faham daripada sistem pendidikan yang mereka lalui tanggungjawab aku cari duit untuk anak untuk isteri untuk sediakan tempat tinggalkan jadi bila itulah mindset dia dia tak ada, dia tak akan adakan masa untuk belajar al-Quran Maka ketika itu yang banyak datang kelas mengaji ialah perempuan. Sebab perempuan ni kebanyakan mungkin ramai yang tak bekerja. Bila ramai tak bekerja, banyak masa free. Apatah lagi kalau anak-anak dah besar kan, lagi banyak masa free. Bila banyak masa free, perempuan ni ada ruang, ada masa nak pergi kelas agama. Dan perempuan pula kadang-kadang dia bukan nak belajar sangat pun, tapi penuhkan masa kosong. Kadang-kadang suka berjumpa dengan kawan-kawan kan. Sebab itulah bila perempuan belajar, kadang-kadang tak nampak perubahan. Sebab dia tak pergi pada tujuan belajar Quran yang sebenar iaitu belajar untuk faham dan berubah bukan belajar untuk tambah maklumat. Jadi antara sebab kenapa lelaki tak ramai sebab itulah pertama sistem pendidikan yang dia lalui mengajar dia supaya kena cari dunia. Untuk apa? Untuk menjalankan tanggungjawab sebagai seorang isteri, eh sebagai seorang suami, sebagai seorang bapa. Jadi dia nak kalau boleh keluarga dia hidup senang dari segi duniawi maka akhirnya dia tak ada masa. Dia tak akan create masa untuk pergi belajar agama ataupun Al-Quran. Tapi kalau lelaki tu faham, daripada hari pertama dia faham isi kandungan Al-Quran, dia akan ajak lelaki yang lain untuk belajar agama. Sebab tu kalau tengok sejarah yang paling awam masuk Islam, di, di kalangan para sahabat, kebanyakannya lelaki. Kebanyakannya lelaki. Bukan wanita. Wanita ada dua tiga orang je. Majoritinya lelaki. Sebab apa? Sebab kena cara sentuhan Nabi itu. Cara Nabi tersentuh menyebabkan lelaki tersentuh dan berubah. Tapi berapa ramai yang mengajar agama, lelaki pun belajar juga tapi tak mengubah apa-apa. Wanita pun belajar juga tapi tak mengubah apa-apa. Bukan semualah tapi kebanyakan macam tu. Maka akhirnya tak ada tarikan untuk lelaki pergi belajar tu. Sebab tak ada apa-apa kelebihan. Wallahu a'lam. Itu pandangan saya. Bila isteri wanita sebagai pendakwah apa nilai yang perlu dijaga? Nilai yang paling utama yang perlu dijaga oleh semua pendakwah sama ada lelaki ataupun perempuan ialah akhlak. Berapa ramai yang masuk Islam di zaman Nabi bukan sebab ceramah Nabi, bukan sebab uh, tazkirah Nabi, tapi sebahagian besar masuk Islam ialah sebab akhlak Nabi. Sebab akhlak Nabi dan kalau kita tengok cerita kisah gulamun dakwah, kenapa akhirnya, lastnya, hampir semua rakyat beriman ketika itu? Adakah gulam ni buat kelas agama? Bukan. Adakah gulam ni buat forum pendana? Bukan. Tak ada, tak ada. Tapi akhlak budak ni. Akhlak budak apa dia? Dia suka bantu orang. Dan Allah bagi pula kelebihan dia, suka merawat orang. Apa saja penyakit yang ada ketika itu, dia... Allah bagi kelebihan dia boleh rawat. Dan dia tak ambil upah. Ha, itu akhlak tu. Akhlak yang paling utama ialah keikhlasan. Bila dia buat kerja dakwah, bila bantu orang, tak ambil upah, ikhlas, lagi orang percaya. Lagi orang respect. Lagi orang nak terima. Jadi, benda yang paling asas bagi wanita, sebagai pendakwah ialah akhlak. Kadang-kadang orang tengok wanita ni image dah bagus kan pakai jubah pakai tudung labuh tapi mulut tak jaga akhlak tak jaga kadang-kadang kita tengok wanita tu bagus pada zahirnya tapi pencipta dunia ha suka membazir rumah besar kadang-kadang kereta mewah tapi nak berdakwah orang tak akan percaya dakwah yang paling baik ialah sederhana jangan tunjuk kita ni bermewah sebab tu ada pendapat mengatakan kita sebagai pendakwah kena jaga image Kenapa pakai kereta mewah kan kena ada rumah besar supaya apa dengan kereta mewah dapat menarik orang kalau orang tengok pendakwah pun kereta kancil kan baju pun banda je orang tak akan tertarik ini adalah bisikan syaitan ini adalah bisikan syaitan sebab manusia akan tertarik bukan sebab harta manusia akan tertarik ialah sebab akhlak bukti jelas nabi miskin nabi tak ada harta kadang-kadang 3 -kadang bulan nabi tak makan kecuali kurma dengan air tapi berapa ramai yang tertarik dengan nabi ha berapa ramai yang tertarik dengan nabi sebab apa adakah nabi rumah besar bukan adakah nabi unta merah unta yang mahal bukan sebab akhlak nabi menjadikan orang tertarik dengan Islam berapa ramai pendakwah yang hebat kereta mewah tapi tak ramai yang berubah pun dengan ilmunya itu membuktikan bahawa manusia tak akan tertarik dengan harta sebab tu Allah turunkan nabi dalam keadaan nabi miskin. Allah nak begitu Islam ni bukan dengan harta. Islam dengan akhlak. Berapa agama yang berubah disebabkan akhlak yang mulia. Wallahu alam. Islam itu tinggi, tiada yang tinggi daripadanya. Bagaimana kita nak menyampaikan kebenaran Islam tanpa perlu merasa apa logistik. Ah. Oh. Ya, Islam itu tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi daripadanya. Maksudnya, Islam adalah pertama lengkap dalam semua aspek kehidupan. Itu nilai ketinggian Islam. Agama lain, kadang-kadang sempurna bak ni. Tapi bak lain, tempang. Kan? Datang bak ni tak boleh selesai masalah. Tapi Islam, semua aspek kehidupan manusia. Uh, dunia, Urusan politik, urusan kewangan, urusan ekonomi, urusan pendidikan, urusan rumah tangga. Sehingga sekecil-kecil ha, urusan masuk tanda cara nak buang najis pun, Islam ada hukum hakamnya. Satu. Yang kedua, ketinggian Islam ialah apa saja ada masalah yang berlaku kat dunia, tak boleh diselesaikan. Datanglah agama hebat macam mana pun, bawalah duit bilion ringgit sekalipun, tak boleh selesai masalah manusia. Tapi bila datang Quran selesai masalah. Berapa banyak masalah musyriki Mekah di Mekah, masalah Arab bergaduh berapa beratus ber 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 tahun. Pelacuran, penzinaan, rasuah, riba, macam-macam masalah bunuh anak. Tak akan tak selesai masalah berpuluh-puluh, ber bahkan beratus tahun. Bila Nabi bawa Quran, satu Quran je, bukan satu bilion. Ha, bukan projek mega, satu Quran je, selesai masalah pergaduhan, selesai masalah bunuh anak selesai masalah dendam, selesai masalah dengki dan sebagainya. Tapi kita nampak Islam tak tinggi. Ya, Islam sebenarnya tinggi yang tak tinggi orang Islam. Bila Islam orang Islam tak mengamalkan Islam, maka Islam tak nampak mulia, Islam tak nampak tinggi. Sebab tu kalau berhujah dengan hujah Islam, Islam sentiasa menang. Kita tengok contoh Dr. Zakir Naik kan. Bila dia berhujah dia tak pernah kalah. Sebab apa? Hujahnya adalah al-Quran. Ha, hujahnya adalah al-Quran. Wallahu alam. Dalam Quran banyak diceritakan kisah Banyak diceritakan kisah Nabi Musa Adakah dakwah Nabi Musa Lebih sukar daripada dakwah Nabi-Nabi yang lain Dan adakah mukjizat Nabi Musa Lebih daripada Dua Seperti dalam ayat Okey Bila Allah banyak sebut kisah Nabi Musa dalam Al-Quran Bermakna Uh, bermakna dia Quran ni ada ada tiga bahagian je ulama, ulama kita kata pertama satu per tiga cerita pasal akidah satu per tiga lagi cerita pasal hukum hakam halal haram satu per tiga lagi cerita pasal kisah-kisah para nabi dahulu para orang-orang salafus salih yang dahulu apa faedah Okey, apa tujuan Allah menceritakan kisah-kisah para nabi dahulu dalam Al-Quran sehingga mengambil satu per tiga daripada Al-Quran tujuannya supaya nabi dan umat nabi Muhammad menjadikan panduan sebagai contoh. Bila kisah Nabi Musa banyak diceritakan, mana Allah nak beritahu dalam kisah Nabi Musa ni terlalu banyak contoh pengajaran panduan yang kamu kena ikut. Dan Nabi pernah sebut dalam satu hadis, laqad uziya Musa aksar. Musa lebih uh, diuji lebih banyak daripada aku, fasabara. Maka Musa pun sabar. Jadi, maksudnya apa? Kalau Musa lebih banyak ujian, dia dah sabar. Aku ni lagi kena sabar. Sebab aku Nabi yang lebih mulia daripada Nabi Musa. Jadi kenapa kisah Nabi Musa banyak dicerita? Sebab banyak pengajarannya. Banyak peristiwa. Kisah Nabi Musa daripada kecil dihanyutkan oleh maknya. Kisah Nabi Musa dibesarkan dalam istana. Kisah Nabi Musa pukul sampai mati seorang kipti dan dia cabut lari. Kisah Nabi Musa pergi ke Madian dan akhirnya berkahwin dengan uh, anak anak seseorang kan dan diberi maharnya 10 tahun be bekerja sebagai gembala kemudian kisah nabi Musa pergi ke Tursina dapat wahyu kisah nabi Musa dengan uh, apa ni yang buat patung lembu daripada emas tu Samiri kisah nabi Musa dengan uh, Khidir jadi banyak lagi kisah Nabi Musa terlalu banyak. Maka sebab tu Allah sebut banyak kali secara berulang kali sebab Allah nak Nabi Muhammad dan kita semua mengambil pengajaran. Wallahu a'lam. Uh, Assalamualaikum Ustaz Nak, Waalaikumsalam Nak tanya adakah ayat 23 Surah Al-Furqan khas untuk orang yang kafir itu amalan yang menjadi debu beterbangan bukan untuk kita orang Islam. Okey. Ayat tu berbunyi apa? Waqadna ila maamilu min amalin fajalnahu waba'an mansura. Allah kata kami bawa datang amalan seseorang yang dia sangka amalan soleh. Pada zahirnya soleh. Tapi akhirnya kami jadikan debu. Kata ulama pertama memang betul. Ini untuk orang kafir. Orang kafir ada tak buat amalan baik? Ya. Dia bersedekah, dia bina hospital, dia bina sekolah, dia buat jalan raya. Dia bantu bahkan orang kafir ramai juga yang bantu orang Islam yang ditimpa musibah. Tapi semua amalan mereka itu Allah jadikan debu di akhirat besok. Mereka sangka amalan baik mereka itu akan membantu mereka daripada azab Allah. Satu. Yang kedua, termasuk juga amalan orang Islam yang tidak selari dengan sunnah Nabi. Sebab Allah sebut, Allah sebut dalam surah Al-Ujurat Allah kata apa? Jangan kamu mendahului Allah dan Rasul Bila nak buat apa-apa amalan Tanya dulu Allah suruh tak? Nabi buat tak? Jangan mendahului Bila kita nak buat Ustaz suruh buatkan Kita terus buat Kita tak tanya dulu Nabi buat tak? Kita telah mendahului Maka kesannya apa dah? Allah sebut ayat kedua surah Al-Ujurat Kalau kamu tak hormat Nabi Iaitu kamu nak buat amalan Terus buat Tanpa bertanya Nabi buat ke tak? dan kamu tak hormat Nabi, akhirnya Allah kata apa? Antahbata amalukum, semua amalan kamu akan sia-sia. Kita buat baik, tapi sia-sia. Makna apa? Ya akhirat besok, Allah akan jadikan debu. Jadi, kata ulama ada dua lah. Yang amalan menjadi debu, pertama kerana dia kufur kepada Allah. Yang kedua, kerana dia tidak selari dengan amalan Rasulullah dan yang kufur ni pun ada juga yang termasuk yang tidak ikhlas. Kadang-kadang dia buat amalan riak. Maka amalannya akan jadi debu. Kadang-kadang dia buat amalan dia ikhlas. Dah jadi pahala tapi lepas sekian lama dia ungkit balik, maka juga termasuk amalan yang Allah akan tukar menjadi debu. Wallahu alam. Sekarang ibu banyak cabaran, banyak anak-anak yang tidak berminat untuk tadabbur Al-Quran. Bagaimana nak menggalakkan mereka mentadabbur Al-Quran? Tak apalah kita usah saja. Memanglah kita tak boleh nak kata pada anak tak berminat sebab kita sendiri pun tak berminat dah 50 tahun. Tahun ke-51 baru kita minat. Kan? Jadi tanggungjawab kita sampaikan. Tanggungjawab kita usahakan. Tanggungjawab kita sabar. Bila mereka tak minat juga, tak nak juga, kita serah pada Allah. Allah kata apa? Faiza azamta fatawakkal ala Allah. Bila kamu dah berazam, kamu dah buat, serah pada Allah. Dan tanggungjawab kita Allah kata wa ma alaina illal balaghul mubin. Tidaklah wajib ke atas kami melainkan kami sampaikan. Sebagaimana Nabi Nuh alaihi salam, dia dah sampai dah anaknya, anak dia tak minat. Bukan tak minat tadabbur, tak minat kepada Islam, tak minat kepada iman. Maka itu Nabi Nuh tidak berdosa. Itu bukan dosa Nabi Nuh. Wallahu alam. Okey, siapa yang nak uh, join group Telegram Gholam di Homeschool? Boleh kontak Irina, Irina boleh tak bagi nombor kat sini? Dia bukan semua boleh join, eh? kita akan tapis dulu. Kalau setakat nak masuk, nak tengok, nak perhati, ah, baik tak payahlah. Grup ni yang betul-betul nak buat ni. Nak didik anak di rumah, khususnya nak ajar tanda buat kepada anak-anak. Wallahualam. Satu hadis berkenaan jika kita solat sunat bin Ba'diyah insya, empat rekaat. Bersamaan ibadah di malam. Okey. Ada ulama mengatakan hadis sahih. Uh, satu hadis dhaif ta tapi ada banyak riwayat bila digabungkan menguatkan hadis itu sampai tahap hasan sampai tahap hasan iaitu solat empat rakaat solat sunat empat rakaat selepas isya seumpama dia uh, beribadat di malam lailatul qadar wallahu alam kita sedang menghafal ayat al-Quran dan baca dalam solat. Jika kita tersalah, tertinggal, cuba angkat. Nak habis. Ha? Bateri nak habis. Jika tertinggal satu dua patah, adakah dia berdosa? Tak. Kita hafal Quran. Bila kita baca dalam solat, kita tersilap. Atau terlupa satu ayat, tak berdosa. Sebab kita dalam, kita bukan sengaja. Kita dalam proses. Cuma saya nasihatkan, kalau nak baca ayat ataupun surah dalam Quran, dalam solat, pastikan, pastikan kita betul-betul hafal, betul-betul lancar. Dah betul-betul lancar, ulang berkali-kali, barulah kita baca dalam solat. Kalau terlupa juga, tak apa kita dimaafkan. Jangan dalam keadaan kita tak berapa lancar, tiba-tiba kita terus baca dalam solat. Itu memang salah kita lah. Sebab nak baca dalam solat, mesti betul-betul hafal dan betul-betul lancar. Wallahu'ala. Dah. Habis ya? TV dah padam dah. Okey. Kita minta maaf ha, sebab waktu pun dah habis, kemudian bateri telefon pun dah habis. Jadi soalan pun saya tak boleh baca. Kita sama okey. Dia dengar? Ya, ya. Saya nak umumkan insya-Allah malam ni pukul 9 malam kita ada uh, satu program khas edisi khas tadabbur. Tajaan syariah pukul 9 malam sampai pukul 10.30 iaitu buah bicara tentang tajuk COVID-19 musibah atau nikmat. program buah bicara edisi khas tadabbur al-Quran tajaan Siraka pada pukul 9 malam ini secara online ah tajuknya ialah COVID-19 musibah atau nikmat. COVID-19 musibah ataupun nikmat. Jadi saya saya anjurkan kepada semua pelajar online sharekan. Nanti kita bagi poster, sharekan supaya seramai mungkin yang dapat uh, mendengar dan dapat faedah daripada perbincangan tajuk malam ini insya-Allah. Dan kelas kita seterusnya ialah besok ah pukul 10.30 insya-Allah dan kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.